Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. For English Year 6, today we will continue Unit 7, The Sun and the Wind, Part 4. For this week, you need to do some exercise. Okay, let's read first. Let's read. Mari baca. Okay, weather chart. Carta cuaca. Day, hari. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday. Weather, cuaca. Okay, kalau cuaca macam ni, sunny, cerah. Cloudy, mendung. Windy, berangin. Macam ni, rainy, hujan. Okay, this column is temperature. Itu suhu. Okay. Study the chart and answer the questions. Okay, tengok carta ni, kemudian jawab soalan di bawah ni. Ada 5 questions. Ada 5 soalan. Number 1. Dayang wants to wash her shoes. Which day is suitable? Dayang wants to wash her shoes. Which day is suitable? Dayang nak basuh kasut sekolahnya. Hari manakah yang sesuai? Okay, kalau kita nak basuh kasut sekolah, maksudnya kita perlukan hari yang cerah. Okay, so cari. Mana gambar yang menunjukkan hari yang cerah? Monday and Saturday. So, jawapan yang betul di sini ialah diberi pilihan Thursday or Saturday. So, the correct answer is Saturday. Okay, cikgu nak murid salin soalan ni, tulis di dalam buku latihan kamu tu, buku tulis kamu tu jawapannya ya. Salin soalan daripada nombor 1 sampai nombor 5. Okay, nombor 2. Gopi flies his kite on. Gopi bermain layang-layang pada hari apa? Okay, kalau layang-layang kena cari windy. Okay? Okay, tuliskan jawapan harinya. Number 3. Miss Wong cannot hang her clothes on. Miss Wong tidak dapat menyidai kainnya pada hari apa? Kalau tak boleh sidai, maksudnya hari tu rainy day, hari yang hujan. Okay, jadi tuliskan jawapannya. Kalau katakan ada jawapan lebih daripada 1, tulis lebih daripada 1 hari tu. Okay, number 4. Nina cannot go out to play on because it is raining. Nina tidak boleh pergi keluar bermain pada hari apa? Kerana hari tersebut hari hujan. And number 5, the weather on Tuesday is, cuaca pada hari Selasa ialah, okay, rujuk pada carta di sini, okay? Okay, next. Let's try. Okay, ni kamu kena tulis. Write the sentences based on the pictures. Okay, tulis sentence, ayat berdasarkan kepada gambar yang diberikan. Okay, for example, contoh. Okay, contoh di sini gambar. Apa ni, air-air ni tengah nampak macam berlari-lari. So, bermain ya. Don't play rain. Diberikan di sini, don't play rain. Don't play, jangan main. Rain, hujan. So, jawapan ayat yang lengkap ialah don't play in the rain. Don't play in the rain. Jangan bermain pada hari hujan. Okay. Okay, sekarang ni kamu kena buat 3 soalan di sini. 3 questions. Okay, ni gambarnya. Number 1, Aisyah uses umbrella raining. Aisyah menggunakan payung, raining, hujan. Okay, nanti murid buatkan ayat ni ya. Okay, number 2, she hangs clothes, sunny day. She hangs clothes, sunny day. Dia menyidai pakaian hari cerah. Okay. Number 3. The boys dash flies kite windy day. The boys, budak lelaki itu bermain layang-layang pada hari berangin. Okay, contoh dia beri kat sini tadi. Okay, lengkapkan ayat tu tadi. Don't play dengan rain. Jadi dicantumkan don't play in the rain. Okay, so nombor yang Aisyah ni kita nak macam mana ayat dia? Okay, Aisyah uses umbrella in raining day. Ataupun Aisyah uses umbrella during raining day.
Aisha uses umbrella during raining. Kalau nak raining saja semasa hujan. Kalau nak sebut day, rainy day, hari hujan. Okay, seterusnya murid jawab sendiri soalan nombor 2 dengan nombor 3. Okay, next. Let's respond. Okay. Respond pada poster ni ya. Okay, this is a ticket for the show of the sun and the wind. Okay, admission the sun and the wind ticket 3 p.m. on 3rd October. ICT lab. Okay, based on the ticket. Okay, berdasarkan kepada tiket, create a poster of the show. Okay, jadi murid hanya perlu, murid hanya tuliskan, cikgu nak murid tuliskan apa jawapannya. Date tu maksudnya apa? Ni kamu dah tahu dah ni. Date masukkan date dia. Time masukkan time dia. Venue masukkan venue dia. Venue tu maksudnya tempat. Tempat diadakan sesuatu tu. Sesuatu event tu. Okay, come and join the show. Mari sertai persembahan. Okay, jadinya murid kena isikan tempat kosong ni. Okay, tulis di dalam jawapan di dalam buku tulis kamu. Okay. Okay, that's all for today. Jika ada masalah, jangan takut untuk hubungi cikgu. Okay, ya. Okay, that's all for today. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.